5 warga tempatan diraikan di Majlis Penyampaian Anugerah My Hero ABC ketiga. Mereka ialah Jamiah Sharif, Richard Wong, Yu King dari Selangor, Nurzah Abdul Ghani dari Putrajaya, Madhaman Saidin dari Labuan dan Chiah Kim Hock dari Pening dan Rajendran Velu dari Melaka. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Wira Dr. Mat Farid Mat Rafiq, penerima anugerah ini merupakan idola kepada masyarakat sekaligus duta perpaduan yang memberi inspirasi dalam menjalin hubungan erat antara kaum. Penerima anugerah menerima wang tunai RM5,000, trofi dan sijil lantikan duta perpaduan. Perasmian dan penyampaian anugerah disampaikan oleh isteri Perdana Menteri, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali.